Oh ni goes. Sebelah-belah kan tu. Untuk awak, ada di kamera awak. Tangan tu nak pegang semua benda boleh. Oh, panjang kat bawahnya setiap. H&M lagi. Ha? Ada H&M lagi tanya. Okay, please. Serius lah, sedekat ini. Kedai apa ni? Kedai apa ni? Kedai tu lho. Sebetulnya kalau tak ada orang betul maksudnya mahal lah kot. Jawab cakap mahal lah kot, tak ada orang.
Hmm? Ya, jalan lah. Patah balik pera tadi lah yang kena makan orang nampak lah. Yelah, itu lah. Alah, jambatan barah mana? Kanan? Haa, jom pergi kanan. Nak jalan ke Formosa. Nanti kita nak motor pagi. Hari ni kita just nak jalan sini ya. Banyak ni Jonker Walk. Nampak ada start nak buka ni. Nampak ada start nak buka seperti ni. Ada peliputi. Kanan ni muka.
belakang kedai tadi kita lalu. Kedai Thailand. Macam ya. Masak ke Thailand? Mamacita. Gila. Tidur pakai baju macam ni. Tidur setiap awak boleh lah. Tak kisah, okey. Okey je. Anyway, dia akan ke pintu Doraemon. So dalam tugu tu lah. Tengok tak oh, tugu tu. Masuk tak? Apa? Masuk tak tugu ni? Masuk-masuk, tengok dah. Masuk-masuk sekali lah. Pusing je dah. Ni toilet lagi ya? Nak yet pula. Kena pasti je dulu. Ada aku ada depan tu aku Thank you.
Sini ya, tempat makan-makan pun. Tempat luar belakang. Apa-apanya? Tadi tu Femi Mat pintu belakang lah kot. Kan tadi ada lalu Femi Mat ni.
Sekali dia tolong sekali. Kenapa tak boleh ni? Sini. Memang dia orang pekat sini je. Itu baba. Baba ni itu. Ini apa? Tam. The wow. Kau dapat tidur.
Tu bah ano lang po hotel. Hotel lang po ni ko tu sila matahari no. Buat tu orin tukang. Oh. Sana lah sudah kanan. Ya, belakang ni. Oh, tengah lagi orin tapi tak orin sangat. Tapi kat situ orin mana? Tipu lah. Secermin dia je kot. Mungkin matahari. Lain clear. Madrasah kampung jauh buat kiri. Kiri. Kiri madrasah kampung jauh. Oh, nak balik kampung awak ah. Mana kau? Oh, oi, oi. Kau jangan. Oh, tepo ni.
Kena ni. Ini mana orang? Tak. Ini balik ke mana ni? Tu. Dia? Ada onsen. Ada onsen. Onsen kat, halal. Kat KL ada onsen. Ya. Onsen tu apa? Kolam panas? Air panas? Ya, mandi mandi. Yalah. Kan kat bos tapak ada kolam air panas. Lagi dahaga lagi. Itulah kita pelik awak nak cendol eh. Itu yang kita tak faham awak nak cendol eh. Itu yang kita tak faham awak nak cendol tiba-tiba. Itu yang kita tak faham kenapa awak nak cendol. Sebab ingat dia tak manis sangat. Cendol biasa tak manis. Yang tadi tu gila bapak kan. The fact dia lama beli tu kita ingat macam apa macam wow, sedap gila dia. Tutup. Tengah high kot dalam tu. Banyak pula kereta.
Boy, ayo. Ni motor ni. Nice. Kita makan lah. Kita tengah duduk buat ni. Cantik ni. Biar. Hang boba. Ni lawa kat dia. Nyala-nyala ni. Buka je kedai dia. Oh, kenapa orang Melayu tadi?
Ni parking lah. Madonna. Chỗ bố bên thì mua hơi để rồi sẽ chạy đi. Dah tak tadi? Dah buka kafe. Toilet. Toilet lah. Siling dah lah kot. Tak. Halas.
Yung tumikal. Yeah. Rakam ni kan. So, awak pergi okay, kita sama jalan tu patah balik. Yes.
தெரியும். எனக்கு குடுத்துறாங்க kanan kiri. Beli tu kat mana? Water.
kalau awak kat awak nak awak perempuan macam susah kan kok.
super. Thank you.
我买三个。Nice.
Thank you.
Thank you.
Woo!